Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Aina. So today we will continue our lesson for the activity 6.6 for the solving problems uh, page 161. Okay, for the first question we just uh, look for the answer. Okay, for the first question. So for the first question. So uh, for the concentration. before that, Okey, sebelum kita terlupa, kita lihat dulu. Okey, kita revise balik apa yang dimaksudkan dengan concentration. Okey, concentration ni umpama kamu buat air gula. Air dengan perarut. Contoh, water. Eh, macam umpama. Okey, for the example water. Okey, water you add for the sugar. So you will get the sugar. solution okay right so for this uh, reaction okay the water here is as your solvent and the sugar as your solute so the sugar solute, uh, solution is your solution okay so how many the solid are added to the solvent so There are the measurement for the concentration. So, seberapa banyak zat terlarut, the solute is added to the solvent. Dimasukkan ke dalam solvent. So, seberapa banyak itulah ukuran untuk kepekatan. Okay, itu adalah ukuran untuk kepekatan. Concentration. So, the quantity of solute dissolved in a unit volume of a solution. Okay, the solution must 1 dm cube. Okay, one dm cube. The quantity of the solid dissolved can be measured. Okay, either for the two units here, there are first mass over the volume or mole over the volume. Okay, for the mass over volume, okay, we call concentration. Okay, concentration. That means the mass of the solid found in one dm cube solution. So for the Mol over volume, we call concentration and also for the molarity. So nama dia kalau kita ada mol over volume, namanya molarity ataupun sama dah juga dengan concentration. So sama sahaja, okay? So tapi concentration mass over volume, we just call it Concentration kita hanya panggil dia sebagai kepekatan sahaja. Concentration tap sahaja. Tetapi kalau concentration in unit mole the number of mole of solute found in 1 dm cube solution we call as a molarity. Ah, so itu kena faham lah. So dalam uh, subtopik ni in the concentration of aqueous, so just we learn about the meaning. And the solve problem. Masalah ni kat sekarang adalah solve problem. Pelajar selalu sangkut bahagian solve problems. Okay, let's we look for the relationship. Okay, for if the concentration we want to convert to the molarity. That's mean mass over volume we want to convert to the molarity mole over volume. So, that's mean G over dm cube. Okay, kita nak jadikan sebagai mole over dm cube. Ha, so that's mean kita kena bahagikan dengan molar mass So molar mass di sini adalah mol over mass Eh salah mass over mol ha, So kalau sini dia kata dia kena bahagi dengan molar mass So bila bahagi dekat sini so kita kena terbalikkan dia betul So kita akan terbalikkan dia akan jadi mol over G So G sini buang, G sini buang so akan jadi mol dm3. Okey. Tapi apabila molarity nak jadi concentration, so molarity dekat sini adalah mol over dm3. Okey, kita nak jadikan G per dm3. Ha, okey. So kalau dekat sini kita hanya darabkan dengan molar mass. So molar mass kat sini adalah G over dm3. G over dm cube. G over mol, sorry. G over mol. G over mol. So, sebab satu-satu se equation, satu-satu unit, satu-satu rumus, kamu kena tahu sebab. Ha, itu pelajar kimia. Sebab macam mana boleh dapat Concentration uh, nak tukar kepada molarity, kamu kena bahagi molar mass. Kamu kena buktikan. You must to be proof the Uh, formula Kena uh, Proofkan So ini adalah kaedah Bagaimana kita nak Buktikan bahawa Kenapa Concentration Bila bahagikan dengan Molar mass Kita akan dapat Molarity Okay Kemudian Yang ini Kita boleh potong dah Mol Penyi potong mol So akan jadi G over dmq So dekat sini Aina faham tak Bagaimana saya Proofkan ni Okay So dekat sini pula Adalah example Okay, ini adalah contoh. Okay, contoh untuk uh, dia nak tukarkan. Dia kata calculate the concentration G over dm3. So, ini adalah dia punya uh, contoh sahajalah. Uh, so, contoh ini kamu kena ikut kepada rumus tadi je. So, 40 gram bahagikan 20 kl dm3. So, yang ini pula 18 gram bahagikan dengan yang ini. Tukar dulu kepada dm3. So, nanti baru akan dapat. Okey. Kemudian, okey, kemudian bila kita lihat dekat sini contoh yang ketiga, contoh yang ketujuh, example 7. So, this also same. So, this is for the fine molarity. So, molarity mol bahagikan dengan dm cube isi padu volume dia. Is also same mol over volume. So, volume ini tukar kepada dm cube. So, kena tahu cm si cube nak tukar kepada dm cube kena bahagikan dengan 1000 okey bahagikan dengan 1000 so kamu akan dapat nilai ingat apa-apapun kena ikut rumus dan kena ikut kepada dia punya unit yang betul kalau sini kamu tukar cm3 so dekat sini kena cm3 tapi unit dah salah lah sebab unit molarity is mol per dm3 kena tukar okey kena tukar Okay, kemudian yang ini untuk interconvention. So, yang ini dia kata dia bagi molariti nak tukar kepada GDM cube. So, kita dah belajar tadi untuk molariti nak tukar kepada uh, concentration. Kita akan darab sahaja dengan molar mass. Okay, di sini hati-hati ya Aina. Kadang-kadang kita tak tahu bentuk soalan untuk KSSM. Ah, uh, kita tak tahu bentuk soalan untuk akan datang. Dia tak sama mungkin relative atomic mass ni dia tak bagi. Ha, mungkin. Kemungkinan lah. Ha. So, macam mana? Kalau tak bagi, kamu kena tengok, kena pandai tengok predict table. Ini nasihat saya. So, nasihat saya adalah sekarang ni, mulai sekarang, kamu kena practice how to read the predict table. Macam mana kamu nak belajar baca predict table. How you can find the relative atomic mass from the predict table. Okay, selalunya predict table untuk relative atomic mass adalah nombor yang besar. Nombor yang kecil tu adalah proton number. Uh, so, kena tahulah macam mana kamu nak baca ikut kepada periodic table tersebut. So, daripada molarity, daripada concentration, molarity nak tukar kepada concentration, you just uh, find the molar mass for the HNO3. Okay, so find macam ini, so akan dapatlah pastikan. Walaupun ini betul tapi unit tak ada, salah. Ah, ingat, pastikan kerja apa-apa pun dalam kimia kena ada unit. Dan apabila kamu menyelesaikan masalah, pastikan kamu ada tulis apa yang kamu nak cari. Jangan kamu tergantung terus-terus kamu cari itu soal jawapan. Macam ni, contoh. Kamu tak buat kau concentration. Kamu terus calculate begini. Macam ni. Salah ya? Bukan salah lah. Tapi tak tak berapa-apa, kita lah tak professional lah kamu punya penulisan. Kalau pemeriksa tu boleh nampak, kalau itu adalah satu, tapi uh, satu step. Kalau dia ada macam-macam step, contohnya lepas dia ni, dia suruh cari pula, convert pula kepada volume. Contoh. Uh, so, itu memerlukan step. So, apa-apa pekerja -apa yang pertama cikgu cakap tadi, ingat. Okay, kena note. Okay, yang pertama, unit. Okay. Yang kedua, kamu kena tuliskan apa yang kamu nak cari. Okay, contohnya ini concentration of HNO3. kena cari. Cikgu, yang ini kena buat cikgu, tak perlu. Tak perlu. Okay yang tak perlu. So just tulis yang ini saja. Okay tulis ini saja dah dapat unit. Ni pastikan unit kena ada. Mana-mana kerja kamu buat mulai sekarang mula daripada tingkatan empat ni buat macam itu. Ha, jangan tinggalkan satu pun. Okey, pergi kepada contoh sembilan. Okey, contoh sembilan ni daripada concentration kita nak tukar kepada molarity. Nampak? Dia tulis dah molarity. Tapi dia tulis molarity of what? So, molarity of L-I-O-H. So, unit kena ada. Okey, pastikan kamu tahu macam mana dia nak convertkan unit ini. Okey, so dekat sini dia kata daripada okay the more the uh, we can calculate okay the number of mole solid dissolved in the sol solution okay if its molarity and the volume of the solution are known maksud dia dekat sini molar number of mole kamu boleh cari daripada formula okay molarity mole bagi volume kamu boleh dapat mole macam mana so mole bawa ke atas ab uh, mol bawa ke atas. Mol bawa ke sana molariti bahagi ke asal ni eh mana boleh macam itu. So molariti mol bahagi volume so kamu dapat molariti. Oh salah. So dekat sini nak dapatkan a uh, mol so molariti kalikan dengan mol eh mana boleh macam itu. So molariti nak dapatkan molariti Cikgu terbalik ke Aina molariti mol bahagi volume so kamu akan dapat molariti so nak dapatkan molariti maksudnya kamu kena M kali dengan dengan V ya betul lah so molariti kamu mol dm3 kalikan dengan dm3 so dm3 sini dm3 sini so kamu boleh potong so kamu akan dapat bilangan mol so bilangan mol yang ini unit ni selalu akan ditanya dekat soalan ah ha, Kalau, okay, kalau ingat ya kita ada dua dua situasi. Situasi yang pertama untuk cari mol, ingat tak bab tiga? Bab tiga yang mana kamu daripada mol, kamu boleh dapatkan mass. Daripada mol, kamu boleh dapatkan dia punya, apa kita, kita panggil? Volume. Daripada mol, kamu akan dapat, apa namanya, number of molecule. Molekul. Ralikan dengan Avogadro constant dekat sini. Ingat. Ha, so, ini kaedah yang ini. Tetapi, kalau... Okay, kalau situasi yang memberi okay, maklumat mengenai molariti dengan isi padu. molarity and volume. To find the mole, you just follow this uh, formula. N equal to mv. N equal to mv. Tapi... Kalau situasi dia bagi mass. So kamu carilah untuk carikan mol mass over molar mass. Ha, kalau dia bagi volume, kemudian dia bagi molar volume. So volume bahagikan dengan molar volume kamu akan dapat mol. Sekiranya dia memberi keadaan number of molecule. So that's mean number of molecule you divide with the Avogadro constant. So kita ada empat cara macam mana nak cari moon. Okay, faham tak Aina ya? Kita ada empat Aha. cara Aina. Okay, empat cara tu Aina kena genggam betul-betul apa-apa situasi di dalam kimia dia bagi soalan terus tangkap dalam kepala kamu. Oh, ini guna formula ni. Oh, ini guna formula ni. Okay. Kita baru step yang awal ya. Sebab banyak lagi step yang perlu kamu kuasai. Okay. Example 10. For example 10. Okay you are given the volume and also the concentration. So, to find this, N equal to MV over 1000. But, if, okay, ini bila cikgu kata bahagi dengan 1000, kalau dia punya volume, dia bagi dalam CM cube. Contoh macam ini. So, contoh macam ini, dia bagi dalam bentuk CM cube. So, kamu cari dah seperti ini. Okey, so cikgu nak tunjukkan untuk kita semak jawapan. Okey, kita semak jawapan. Okay, soalan nombor 1 okay, Soalan nombor 1, aktiviti 6.6 So, Aina kata nombor 6 je tak dapat It's okay, kita calculate satu per satu okay, Kita semak saja, saya bagikan maaf, jawapan lah So, 6 gram dia nak what? Concentration So, 6 gram, 6 gram divide with the 0.2 dm3 So, you will got 30 gram dm-3 So, for the second question To find the molarity So, 0.4 divide with the two so you got 0 0.2 mol dm cube mol dm negative three so number three what is the concentration ah so to convert the molarity to the concentration you must be times with the molar mass so you will got 49 g dm negative three So for the fourth question, okay, the concentration dia bagi, okay, dia cari terus cari the molarity. So bahagikan dengan molar mass. So bila bahagikan molar mass, uh, concentration bahagikan dengan molar mass untuk sodium chloride, so we will got 0.034 mol dm -3. For the fifth question, okay, calculate the number of mole. So, ini macam biasa tadi. Volume kandikan dengan concentration. Okay, molarity. Concentration. Okay, kandikan sahaja N equal to MV over 1000. So, you will got 0.5 mole Na Okay. So, number six. Okay, number six. Okay, yang ini adalah penyelesaian masalah. Okay, penyelesaian masa. So, dia tinggi sikit lah aras dia. Given the molarity of 250 cm3 of sodium barium hydroxide solution is 0.1 mol. How many mol? So, first of all, you find the number of mol. Okay, find the number of mol. Okay, n equal to mb over 1000. Okay, so the number of mol barium hydroxide. Tebal sangat tu tulisannya ni. Okay. So, kamu akan dapat 0.1 kali 250 bahagi 1000. So, kamu akan dapat 0.025 mol. Kita okay, dah dapat yang ini. Dia kata how many mole of hydroxide ion. So, Aina tahu tak? Kalau barium hydroxide, kalau kita dissolve di dalam water. Okay, when barium hydroxide ionize in a water, can you give me the equation, ionic equation? BaOH2, dia akan jadi apa, Aina? Boleh bagi kat saya? Bila dia ionize, dia akan jadi apa? dia akan jadi ion. Boleh Aina menamakan kat saya ion apa yang wujud bila dia ionize dalam air? Hydroxide. Hydroxide. Lagi satu. Barium oxide. Eh. Barium Barium ion Mana barium hidrosa sayang Barium ion Ba2 plus Betul tak? Contohnya macam mana? Contohnya HCl Kita larutkan di dalam air HCl will ionize in water to form hydrogen ion and chloride ion Also same H2O H2O bila cerai kat dalam air Dia akan jadi Dia cerailah dalam air Tapi kalau dalam pepejal Dia lain Tapi bila dia cerai dalam air Bila ionize in water It will form Hydrogen ion and Hydroxide ion kena, kena seimbangkan lah Seperti juga yang ini Aina Cuba Aina bagi saya satu ni Aina NaOH When ionize in water What the ion form? NaOH What the ion form When ionize in water? Boleh Aina. N A plus dengan O H minus. Satu lagi soalan. Saya nak saya tak puas hati lagi ni. Saya puas lagi banyak banyak ke Aina boleh? Ah okay. H two S O four. H plus SO4 2 minus. Seimbang tak? Tak. Hmm, kat mana? Dua dekat, dekat depan, dekat depan H. Okay. So, how about the barium hydroxide? Seimbang tak? Tak. tak. Dua dekat, dekat, dekat depan dekat H. H. Okay. So, berapa mol uh, hydroxide dekat sini? Two. Okay. Ah so, two mol of hydroxide sini. Oh. Tapi, dia nak dalam formula yang ni, kita nak dalam 0.025 mol. So, macam mana kamu nak buat? Kamu buatkan ratio. Okay, ratio that's mean adalah di antara, okay, berapa mol barium hydroxide untuk menghasilkan hydroxyl ion. From equation 1, okay, sini macam ni. Alamak, tulisan kan? Eh? Okay, barium hydroxide, okay, di antara barium hydroxide dengan aaammm um, hydroxide ion so from the equation 1 mole of barium hydroxide okay will produce 2 mole of hydroxide ion buatkan formula so if 0.025 mole of barium hydroxide how many hydroxide mole form boleh buat perkadaran yang ini faham tak satu mol barium hidroksida. Ini daripada equation. Okay, from the equation, one mol of barium hidroksida will produce two mol of hidroksida ion. If 0.025, cikgu mana cikgu dapat yang ini? Yang cikgu kira for the first step. Okay, cikgu dapat ini. So, if 0.025 mol of barium hidroksida, so how many produce, how many mol of the hidroksida ion produce? Boleh ayah nak kirakan tak? 0.05 mol 0.05 mol. Okey, so inilah jawapannya nak minimal je kan? Ha, so 0.05 mol of barium hydroxide. Kamu buat macam ini pun dah cukup. Okey, kamu dah cukup dah. Ke okay, cikgu, kalau saya nak buat panjang boleh? Boleh. Okey, contohnya from equation, 1 mol of barium hydroxide will produce 2 mol of hydroxide ion. If 0.05 mol of barium hydroxide will produce 0.05 mol of hydroxide ion. Okay, Aina dekat situ faham tak Aina? Tak faham bagi tahu? Faham. Okay, dia kan nanti cikgu akan uh, bagi lagi cara, cara bagaimana nak senangkan uh, kamu nak solve dalam lagi-lagi neutralization. Ah, uh, Dia ada banyak step, okay? So, namanya step dia adalah step apa namanya? Step peta. Eh, peta ke nama saya dah lupa dah nama dia. So, kamu kena crosskan mana yang tak terlibat. Yang mana yang terlibat kamu jangan. Dia adalah melibatkan ini dengan ini. So, ini ada terlibat apa-apa? Tak ada. So, kamu pangkah yang ini. Ah, so apa-apa pun begitulah. Ha, tapi kalau yang ini, dia adalah melibatkan ini dengan ini. So, ini tak terlibat. So, sebab itu cikgu cakap tadi, cikgu lukis okay, balik. Sebab itu cikgu cakap tadi, antara barium hydroxide dengan hydroxide sahaja. Okay. So, daripada situ Aina faham tak? Boleh tak Aina? Aina? Boleh. Boleh Aina? Okay. So, nak kimia ni sebab saya suka mengira. Saya suka matematik. Aina mesti dapat full mark untuk matematik kan Aina kan? Admet Eh tak tak dengan mat mana susah? Admet Admet dapat berapa selalu? bagi uh, A, A minus A minus Okey lah Mat berapa dapat? A plus Ah ha, Beza kan? Saya dulu Aina Saya je lagi tahu. Mat saya biasa Saya dapat biasalah A plus kan? Tapi admet saya selalu gagal ah <laughs> ha, gagal C D ha, itu saya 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 punya markah selalu lah ha, tapi alhamdulillah masa SPM saya dapat lah juga ha, dapat apa hari tu ya ha, dapat B plus okey lah okay lah tak dapat A kan sebab sebelum ni selalu gagal je kan Oh, ha, tak pandai sangat. Ha. Aina mesti dapatkan A+. Okey, untuk SPM. Okay. So, test your sex 6.5. So, yang ini boleh tak Aina bagikan dekat saya? Dah siap lah? Dah. Dah. Okay. Can you give me the meaning of the concentration in unit gram per mole? So, what is mean by concentration in unit gram per mole? That are mass of solute in a 1 dm cube of solution. Okey dalam buku teks adalah lah. state to unit of to measure the concentration. So satu dua unit adalah g dm cube dengan n mol dm cube. Okey. Soalan nombor 3 Okay, 0.03 mol of potassium nitrate is dissolved in 1.2 dm3 of distilled water. What is the molarity of the potassium? So, macam biasalah yang ini bahagikan dengan ini. Okay, 0.03 bahagikan dengan 1.2, kamu akan dapat 0.025 mol dm-3. Okay, number 4. So to calculate the concentration So concentration dia bagi dekat sini dalam molarity Okay concentration nak tukar kepada Eh molarity nak tukar kepada concentration Okay so you time with the molar mass So you time the molar mass So 2 mol time with the molarity dia adalah So 2 mol dm negatif 3 time with the H2SO4. Berapa mol amis dia Aina? 2 4 kali 16. 16 kali kan 98. Betulnya? 98. 98. Betul ya? Ha? 98 lah. G mol negatif 1. So kamu akan dapat 169. GDM negatif 3. Okey. Soalan nombor 5 dapat tak? Soalan nombor 5 dapat tak? Dapat. Dapat. So berapa jawapan Aina? 35.5. Oh, Okey. So tak pedulah saya tunjukkan. Dia abis Sekejap ya. Adik Man. Okey. So Aina. Hmm. Yeah. Okay. So, number five, 1.9 gram. So, ini kamu dah tahulah. So, mula-mula kamu cari dulu dia punya GSIM uh, concentration dia. So, concentration dia kamu akan dapat 19 gram per dm cube. So, lepas tu kamu kalikan, nak dapatkan molarity. So, kamu bahagikan dengan uh, dia punya GC molar. Eh, dia punya molarity nak dapatkan GC mula. So, kamu kan bahagikan dengan molarity. So, tadi first step tadi adalah. Okay, first stepnya adalah 1.9 divide with the 0.1. So, you got 90 gram DM negative 3. So, this is the concentration. And then, for find the, the second step is to find the molar mass. So, to find the molar mass. Uh, concentration divide with the uh, molar mass so 0.2 nak dapatkan concent nak dapat concentration okey nak dapatkan konsen, molarity okey nak dapatkan molarity so you got 95 gram mol negatif 1 okey yang step ini Aina dapat dah Dapat. Dapat. Good. Okay. Nak dapatkan jisim. Okay. Dia nak tadi apa? Jisim atom relatif untuk Y ni. Ha. So nak dapatkan Y ini macam mana? So tadi Aina dia akan buat lah. So 95. Okay. Sama kan dengan. So magnesium 24. So 24 tambah. 2 kali kan dengan N ha, So kita nak dapatkan nilai N saja. So calculate lah So N kamu akan dapat 35.5 Okay, dah siap. Okay. So, untuk next uh, subtopic, that is a standard solution. Ha, yang ini adalah selalu soalan pertama dia akan tanya meaning. What the meaning of standard solution? So, you must find in your textbooks that are solution with the known concentration. Maksudnya, suatu larutan yang kamu tahu dia punya kepekatan. Okay. Aktiviti ini perlu kamu lihat. Okey, soalan yang ini memang selalu akan keluar. Okey, step by step yang ini. Okey, yang pertama. Okey, soalan dia punya ni, aim dia adalah to prepare 250 cm cube of standard solution of one molar sodium carbonate. So, that's mean kamu dah tahu dia punya kepekatan. Okey, sekarang kamu nak preparekan standard solution yang dia punya volume dia adalah 250 cm. So bagaimana kamu nak buat ni? So yang pertama sekali kamu kena cari dulu mass untuk sodium karbonat. Okay, yang digunakan yang mana kamu kira ikut kepada N equal to MV over 1000. So dah dapat nilai ini, dah dapat nilai mol. Okay, kemudian kamu carilah. Okay, daripada mol kan boleh dapatkan mass. Ah, uh, so nanti kamu convertkan mol nak dapatkan mass Selepas itu, kamu weightkan dia. Kamu, apa nama, ukur berat dia. So, ukur berat dia. So, kemudian masukkan uh, 100 cm padu air sulit. (distilled water to the solid karbonat, sodium carbonate yang dah kamu ukur berat tadi. Okay, kemudian 100 cm padu, kamu kacau dia. Gunakan glass rod sampai dia dissolve. Kamu kena tahu step ni Aina ya. Sebab tu cikgu cerita. Kebanyakan eksperimen yang lain cikgu hanya go through sahaja. Ha, macam untuk standard solution ni cikgu kena terkerangkan, tekankan kepada kamu. Sebab benda ini selalu akan keluar. Okay, kemudian dah kamu uh, solubelkan tadi sodium karbonat dalam distilled water. Dah dissolve dah and then you transfer the sodium karbonat solution ke dalam 200 250 cm3 of volumetric plus. Okay. Um, dengan menggunakan filter funnel. Kenapa filter funnel? Sebab kita tak nak bagi dia tertumpah lah. Ha, ah, okay. Kemudian rinse dan the, the beaker with the distilled water. And make sure all the remaining solution is transferred into the volumetric flask. Pastikan apa-apa yang ada dekat beaker tu kamu kena bilas dia dengan air suling. Okay. Maksudnya, Daripada yang kamu dah dissolve tadi dalam beaker, ya dalam beaker kamu transfer dalam volumetric flask tapi volumetric flask kamu ambil yang bernilai 250. Okey, kemudian kamu rinsekan beaker yang kamu letakkan a sodium carbonate yang kamu dissolve tadi guna distilled water. Sampai hilang, masukkan dalam volumetric flask. Okey, kamu rinsekan filter funnel. Okay, guna distil water dengan semua bahan-bahan baki yang ada dekat dalam bika tadi. Okay, kemudian okay, kamu removekan filter funnel. Kan kamu letakkan air suling sampai calibration mark. Ah ha, calibration mark ni sampai yang inilah. Ah ha, sampai tanda sebab yang ini nilai dia adalah 250 cm cube. Okay. And then selepas itu use tapi hati-hati. Okay. Sampai dekat calibration mark ni, jangan sampai lah. Sikit, tinggalkan sikit, ambil. Dropper, kamu titiskan yang bahagi, apa namanya, uh, distilled water ni sampai. Okay, sampai meniscus level tadi. Ah, uh, so, distilled water tadi, masukkan, pastikan kamu pakai filter funnel kat sini. Nak bagi, jangan tumpah. Okey, calibration sampailah kamu titeskan sehingga terkena dia punya calibration mark. And then closekan volumetric flask kemudian kamu shakekan dia. So ini adalah standard solution untuk non -solu uh, standard solution tadi non solution uh, non the volume kan. So kamu tahu dia punya volume adalah 250 uh, non of the concentration. So concentration yang kamu nak buat tadi berapa? 1 mol lah. So kamu buat dia adalah untuk 1 mol cube. Okey. Okey Aina, boleh ke? Boleh Aina? Setiap ini kena ingat tau Aina. Ah ha, kan macam mana nak ingat? So kamu lukis gambar. Aa, bila kamu lukis gambar, insya Allah kamu boleh ingat. Okay, so insya Allah kamu boleh ingat. Jangan risau. Okay, ingatkan step by step bagaimana. Yang pertama pelajar dia akan tertinggal yang ini. Determine the mass yang ini. Pelajar selalu tinggal yang ini. Aa, dia selalu dia akan sampai dekat sini terus masukkan air. Aa, dia tak kira kan. So step yang pertama ini dia dah habislah. Dia tak dapatlah. Ah, okay. So, kita nak kirakan berapa molariti M MM and volume. Okey. Boleh ya, Aina ya? So, dapatlah sini satu molar. Cikgu, mana cikgu tahu ni satu molar? Yang ini, atas ni. Sebab cikgu dah siap-siapkan lah M tadi. Cikgu nak letakkan satu mol di M cube. Volume ni cikgu nak buatkan 250 cm cube. Ah, ha, Okey. Kemudian dah dapatnya ini dapatlah kita standard solution. Okay. So, dekat sini, sodium hydroxide is not stable to be used for the preparation of standard solution because sodium hydroxide is high uh, scopic absorb water or mixture in the air. Sodium hydroxide is also absorb the carbon dioxide to form the sodium carbonate. So, sodium hydroxide tak sesuai lah untuk kita preparekan standard solution dia. Okay, so sebabnya dia akan absorb air okay, ataupun kelembapan. Okay, so nak dapatkan sodium hydroxide yang paling exact mass, so kamu kena prepare with a non-concentration could not be made. Okay, kemudian So, bagaimana pula kamu nak prepare standard solution by diluting echo solution? Okay, kita nak uh, ada satu solution yang agak concentrate. Kemudian kita letakkan air, kita nak dilute. So, dia akan jadi dilute solution. Okay, daripada situ, daripada concentration, yang concentrated solution. So, bila kamu masukkan air, adakah bilangan Z terlarut dia adalah sama? Kamu letaklah air banyak-banyak mana, adakah bilangan Z terlarut kamu adalah sama? Aina, sama ke tak bilangan Z terlarut kamu? Solute. The number of solute. Same or not after the dilution solution uh, was made? Sama. Sama, betul. Kalau dia makin cair ni maksudnya apa? Air yang banyak. Tapi solute dia tetap sama contoh, kalau dalam concentrated ni kamu letakkan air gula lah Contoh air gula kan, dua sudu air gula So, kuantiti solut semasa dalam concentrated adalah sama seperti larutan di dalam selepas pencairan okay, Ini disebabkan adalah Okay, the number of more solid before dilution is equal to the number of more solid after dilution. So, that's mean M1V1 equal to M2V2. So, ini before dilution untuk nilai 1. 2 ni adalah after dilution. Okay, dah siap dah itu. So, nanti kamu akan tengok soalan. Okay. Yang bestnya kita akan lihat sahaja dia punya soalan macam mana. Okey. Sekarang ni, untuk eksperimen yang ini pula, kita nak prepare 100 cm padu, 100 cm cube or standard solution, 0.2 molar dm cube of sodium carbonate. Okay. So, kita nak prepare. Okay. Sekarang ni kita ambil daripada stock solution yang ke atas tadi. Aktiviti yang atas tadi. Kita ambil. Kemudian kita nak buatkan 100 cm of standard solution of 0.2 molar. Ha. Bagaimana cara dia? Okay. Yang pertama. Okay. Okay. Di sini yang pertama, kamu kena ambil stock solution kamu from the activity 6.7. Okay, take out the calculated volume of the solution V1 with a pipette. Okay, bagaimana kamu nak calculate? Ah, ha, contohnya, kamu nak kamu nak kirakan, kamu nak letak berapa, dan kamu nak ambil berapa? Kamu nak dilutkan berapa? Ha, so, kamu ambillah. Okay, contohnya, pipette dekat sini, kamu gunakan... 250. Ha, contohnya lah, 250 cm3. So, kamu ambil. Okay, kemudian, kamu masukkan dalam volumetric flask. Okay, kemudian, kamu letakkan di water, air suling. Sampailah, sama juga step macam tadi. Letakkan dropper, sampailah kamu kira. Kamu tutupkan, kamu goncangkan dia. So, di sini. Okay, di sini. M1 V1 is equal to M2 V2. Maksudnya, number of mole before kamu dilute dengan after kamu dilute adalah sama. Ha, contohnya kan? Okay, ini before dilute. Okay, before dilute tadi kita gunakan dia adalah sebanyak kita nak prepare 250 dengan 1. Okey, sini. So, kamu nak prepare 1 dan 250. Okey. Sekarang ni kamu nak tahu Okay, kamu nak tahu berapa kamu punya ini kamu nak guna gunakan. Ha, okay, berapa volume yang kamu nak ambil yang ini. Ha, so, sekarang dekat sini dia kata dia nak ambil seratus. Okay, kita ambil to prepare one hundred. So, kita ambilkan one hundred kat sini. So, berapa volume dia? Ha, so, nak dapatkan M tu adalah dua ratus lima puluh. So, kamu bahagikan dengan 100. So, kamu akan dapat 0.25 molar TM cube. Okay. 0.25 So, nanti kamu akan dapat molar dia punya volume ataupun ah, dia punya concentration untuk after after dilution adalah 0.5 molar. Okay. 0.5 molar. Tapi bilangan dilution, ah, number of molar dia tetap sama. Before dan after. Okey so contoh okay, cikgu bagi satu contoh okey contoh yang ini okey figure 6.3 show the set uh, set uh, 75 cm3 of 2 molar HNO3 okey HNO3 that dilute to x molar when 25 cm3 distilled water is added calculate the value of the x molar kat sini so di sini kamu gunakan M1 V1 equal to M2 V2. So, yang ini adalah before dilution. Okay, so before dilution, M dia adalah 2. So, kita letakkanlah 2 kat sini. V dia adalah 75. Okay, kemudian M kamu tak tahu. Tapi kamu tahu dia punya volume. Kamu letakkan 25 cm padu. So, sekarang kita nak kira berapakah M2 ha, berapa dia punya uh, kepekatan molariti dia kat sini. So nak kirakan molariti kat sini macam biasalah. So 2 kali 75 bahagikan dengan 25. So kamu akan dapat 1.5 molar. Okay, so kalau tak saya kira, kira 75 kali 2 bahagi 25. Hmm. Aku tak dapat? Oh sebab tadi okey faham Okay sebab volume yang tadi kamu tak tambahkan sama dengan dia okey faham so sebab v2 kamu ni kamu tak boleh ambil 25 ah ha, sebab kamu dah masukkan volume dekat asal ni 75 so 75 tambahkan dengan 25 distilled water okey so dekat sini adalah 100 cm3 Okey, so dapatkan 2 kali 75 bahagi 100. So, kamu akan dapat 1.5. Okey, so sama juga yang macam tadilah. Hmm. Open the prepare dia. Okay. So, untuk example 13, determine the volume of zero, 2 uh, molar hydrochloric acid okay, needed to pipette into volumetric flask 250 cm3 to produce 0.2 molar hydrochloric acid. So, dekat sini, okay, untuk ini HCl, okay, HCl before and after. So, before punya dia bagi molarity M, 1. Tapi V dia tak bagi. After pipette, so dia bagi dia bagi dia bagi volume dia V2 dia bagi M2 dia bagi. So kamu kena kirakan berapakah V1. Okey, so nak dapatkan V1, masukkan sahaja dalam rumus so kamu akan dapatlah 25 cm3. Okey. Aktiviti 6.9. Okey, aktiviti 6.9. Aina dah buat belum? Belum, belum Okay, jom kita buat sama-sama Aina Boleh? Okay Okay, Aina silakan kertas dulu ya Okay, tulis Aktiviti 6.9 Just only write your answer Okay Calculate the volume of 2 molar sodium carbonate Needed to prepare 50 cm cube of 0.1 molar sodium carbonate solution So, buat macam biasa lah. M1 V1 equal to M2 V2. M1. Okay. So, dia bagi apa? Dia nak apa? Dia nak V1. Okay, cuba Aina buat. Saya bagi masa. Aina buat. Berapa volume V1 ni? So ini adalah M1 ini adalah V2 ini adalah M2 2.5 oh, darab 10 kuasa negatif 3. Kenapa ada kuasa negatif 3 pula? 0.1 kali 50 bahagi 2. 2. 50. Eh, kejap, kejap. Uh, 50 kali 0.1 bahagi 2. 2.5 kan? 2.5. Ah. Tersilap, tertukar 50. Ah tak apa, ah, tukar buku. Tak tertukar nilai 50. Nilai. Ah tak payah tukar Aida. Ah sebab dua-dua kita boleh cancelkan 1000 tu. Okay, V1 so dapat 2.5 cm 3 Okay. Okay, cuba soalan nombor 2. What is the molarity of sodium hydroxide when 30 cm cube 30 cm cube distilled water is added to 50 cm cube of 0.5 molar sodium hydroxide. Ah uh, so yang ini kena hati-hatilah. Ah uh, so dia nak When added to the. So, maksud dia, dia nak after kan? so dia nak m2 so dia bagi v2 dia nak dia masukkan 30 so yang asal kita ada 50 so 30 tambah 50 dia akan jadi 80 cm padu so sekarang ni mv v1 v1 adalah 50 M1 M1 adalah 0.5. Okey, cuba cari M2. 0.8333 0.8 50 kali 0.5 bahagi 80 Bukan jawapan dia 0.3125 Hmm, Aina, cuba kira balik. Oh, ha ha. Kan? Ha ha. Ha, okey, betulkan balik 0.3125. Okey, boleh Aina? Kita cuba soalan nombor 3 pula. Calculate the volume of solution produced when 50 cm3 of 1.2 molar dm3 sodium nitrate solution is diluted to 0.5 mol dm3. So, maksudnya soalan nombor 3 ni M1 dia bagi 1.2 V1 dia bagi 50 cm3 kemudian dia bagi M2 adalah 0.2. Okey, cuba Aina kirakan berapakah V2 120 120 unit CM cube. Yeah. Good. Jangan tinggalkan unit ya Aina. Okey, soalan nombor 4. Okey, soalan nombor 4 when 200 cm cube water is added to 50 cm cube concentrated sulfuric acid. Okey, sekarang ni dia bagi dah untuk apa namanya? 250 is added. Okay. 250 cm3. So, 50 cm3 concentrated. Maksudnya, ini adalah V lah. Dia punya V1. So, this is your V1. Okay. So, with concentration 0.2. So, 0.2 ini adalah M2 kamu. Calculate the molarity of initial. Ha, dia nak initial concentration of H2SO4. Maksudnya dia nak M1. Okay, dia nak M1. So, that's mean. Okay, that's mean water dia yang dimasukkan adalah 200 kepada 50. So, maksudnya 200 tambahkan 50. Kamu akan dapat nilai uh, V2 kamu adalah 250 cm padu. Okey. so V1 dah ada, M2 dah ada, V2 pun dah ada So, cuba cari M1 Satu Satu apa Aina? Multi M3 Okay, one multi M3 Okay, good Okay, so calculation Okay, kita try untuk test yourself 6.6 Okay, yang pertama, what is mean by standard solution? The known of the solution that none of the concentration. Okay, ini kena fahamkan ya. Maksudnya, Aina, ingat. Buatkan nota untuk definition sahaja dalam satu kertas nanti. Start daripada yang kamu dah belajar, bab 2 sampai bab yang kamu dah belajar sekarang. Okay, boleh ya Aina ya? Okey, boleh. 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 Cuba buat sekarang. Mulai sekarang. Nanti kamu akan ketinggalan. Ah, so buat sekarang. Pastikan definition ambil daripada buku teks. Ah, ambil daripada buku teks. Okey, soalan number 2. Okay, soalan number 2 kita cuba ya. X cm3 of 0.15 molar zinc nitrate solution is piped into 500 cm3 eh 500 cm3, okay, volumetric flux to produce, 500 cm3 of 0.1, 0.018 molar zinc nitrate solution. Determine the volume, value of X. So, volume of X ni maksudnya dia nak V1. Okay, 0.15 ni adalah M1. Okay, so, yang dia bagi dekat sini, yang ini adalah M2, 0.018, Okay, M2 500 cm3 ini adalah V2. Okey. So nak dapatkan V1 berapa? So V1 tu nilai X lah berapa value. Okey, boleh Aina carikan untuk saya berapa jawapan untuk V1? 60 60 Siap puluh apa Aina? Send 3. Eh, we try for the next question number 3. Calculate the new molarity of hydrochloric acid produced. If 25 cm3 of 1 molar DMK hydrochloric acid is diluted to produce 150 cm3 of hydrochloric acid. So that's mean M1 1.5 V1 is 25 and 150 is V2 so can you calculate to me for M2 0 .25, 0 .25, 0 0.25 mol DM cube. 0.25 mol DM cube. Okay. Number four. Determine the volume of this water needed to add 50 centimeter cube. Okay. v one 0.2 molar. So this is a M1. Okay. Then three. Okay. Sodium thiosulfate. So that 0 0.05 for so this is a M2. Okay. So, how about the V2? Okay. okay. Cari dulu V2 berapa. Okay. Cari dulu V2 ya. Tak sure. Okey, so jawapan yang tadi kena hati-hati, pastikan kamu tengok betul-betul. Kadang-kadang pelajar dia akan dapat 400 terus. Ha, so, belum lagi habis, tolakkan dengan dia punya volume dia. Okey, 6.7, neutralization. Okey, first, state the meaning of neutralization, determine the concentration of unknown and solve Yang ini masalah ni solve lah. Okay, yang pertama kita belajar dulu what the definition of the neutralization. So neutralization is a reaction. so ini satu definisi lagi. So kena ingat ya. Neutralization is a reaction between acid and alkali. Okay, produce salt and water only. Okay, dia mesti dia hasil dia mesti salt and water. Okay, for example Okay, the reaction between nitric acid and potassium hydroxide to produce the potassium nitrate and water. Okay, in neutralization, actual reaction that occurs only involve the combination of hydrogen ion to form the acid and hydroxide ion to form the alkali to produce water molecule. So, this is the ionic equation lah. Untuk, uh, kalau nanti kamu belajar dalam termo, kamu hanya ambil equation ini saja. Itu tak payahlah fikir. Okay, nanti kamu fikirlah. So, yang ini. Okay, yang ini cikgu nak ajar macam mana boleh dapatkan hydrogen ion, hydrogen ion and water ini sebagai dia punya ionic equation. Okay, firstly. Okay, tadi kamu reactkan, kamu tindak balaskan di antara acid nitric. HNO3 and potassium hydroxide KOH so both of this this is acid so when acid aqueous so it will produce the ion so HNO3 and HNO3 they are have hydrogen ion and nitrate ion okay kamu pecahkan dua kemudian potassium hydroxide they have Potassium ion and hydrosa ion. So, kamu pecahkan dua. Potassium ion and hydrosa ion. Okay, kemudian, the salt produced is potassium nitrate. So, potassium ion and nitrate ion. Ekos. Bila dalam ekos, dia mesti akan pecah dua. Okay, untuk air, okay, dalam keadaan liquid. Okay, dalam keadaan liquid, dia adalah dalam water molecules. Dia tidak di dalam ion. Okey, kemudian dah tadi pecahkan sebelah reaktan dengan sebelah produk mana yang sama kita cancelkan. So dekat sini nitrat ada, ini nitrat ada, cancelkan. Di sini ada potasium ion, di sini sebelah kiri pun ada potasium ion, so tinggalkan. So yang akan kamu dapat adalah hidrogen ion plus hidrosa ion, aku akan dapat water molecules. Okay. So, ini adalah Ionic Equation for Neutralization Reaction Ionic Equation Kalau soalan minta Okay, state ataupun tuliskan Okay, tuliskan Write the Ionic Equation for the Neutralization Reaction Inilah jawapan kamu Okay, inilah jawapan kamu So, ingat ya Okay, kemudian Okay, Aina Cuba Aina soal uh, Complete kan And balance the equation here HCl plus barium hydroxide. So, I nak akan dapat apa? Aktiviti 6.10. Okay, cuba I nak buat dalam buku. Up, what the product form? Yaena, boleh nak Boleh Aina? Okey, buat apa, apa jawapannya? Hmm, yang A H plus plus OH minus produce H2O. Itu ionik kan? Saya nak dia punya equation yang ke atas ni Aina. Yang ini. HCl plus barium hidroksida. Apa jawapan? BaCl2 plus H2O. Okay, please balance. Balance kan? Cl kat sini ada? Ada, ada dua. dua. So letakkan dua dekat depan H Cl. So hydroxide sini, so kalau tengok hydroxide sini ada H ada dua. Dua. So dekat sini ada dua. So 2 tambah dua, empat. Um. So, nak dapatkan 4 dekat sini adalah letakkan 2 dekat depan H2O. Boleh? boleh? Betul tak Aina punya? Okey, Aina cuba yang nombor B. H2SO4 plus KOH, apa yang kamu akan dapat? K K2SO4 k plus H2O. Okey, boleh seimbangkan? 2 dekat depan KOH. KOH. Okey, ayun equation sama lagi. Okay. Yang ini HNO3 dengan NaOH. So, what the salt you? Apa salt yang kamu dapat? NaNO3. NaNO3 plus H2O. H2O. Perlukan untuk balancing? Tak tak perlu. Okay. Good. So, satu cara saya nak tak ajar Aina lah. Ah, uh, Tapi Aina dah budak pandai. Tak perlu pun nak balance-balance. Tapi ini pelajar-pelajar yang macam dia lemah. Ah, uh, Saya ambil satu lah. H2SO4. Okay, yang ini kan. H2. Ini namanya kaedah kotak. Okay, contohnya kalau Aina nak ajar, kawan-kawan nanti nanti buka sekolah kan. Ah, uh, macam mana kawan-kawan nak seimbangkan? Ini untuk seimbang je lah. Sebab bahan dengan produk kamu dah dapat. Okey. Sebab ini baru je saya belajar. Okey. Kaedah kotak dia macam ini. H2. So, H ada dua. So, kamu buat H dia 2 So, kokot Aina bijak. So, Aina tak perlulah buat ini. Ini budak-budak yang lemah. Tapi, saya ajarlah juga kalau Aina nak ajar kawan-kawan yang lemah. Okay, SO4. Okay. Pecahkan dia. Eh, SO4 ni satu je. So, satu je lah. Okay. So, SO4 ni ada satu sahaja. Okay. K ada satu. OH ada satu. Ha. So, K dekat sini dia ada dua. Buat dua kotak. Okay. Kemudian SO4 ni ada satu. Tambah H2O. H ada berapa? Ada dua. O oh, ada satu. Okey. Kemudian, okey, nantilah kalau kau kot Aina nak ajar kawan-kawan. Okey. Kamu nak seimbangkan macam mana? So, kamu tengok dekat sini, K sini ada satu. So, K sini ada dua. So, nak jadikan dia dua juga yang ini, tambahkan satu lagi kotak dekat K sini. So, K jadi berapa? K jadi dua. So, letakkan dua kat depan K U Okey, kemudian yang lain, dah seimbang? Ya, dah seimbang. Okey. Haa, macam itu je pun. ha, okey? Boleh kan, Ina? Haa, kok nak ajar kawan-kawan untuk apa yang lemah lagi untuk balancing. Okey? Kemudian, okey, kita tengok kepada application of neutralization in daily life. Okey, yang pertama, medicine. Okay, kalau sakit gastrik ke, doktor akan bagi satu ubat yang namanya Magnesia. Okay, that is a milk of Magnesia that uh, from Magnesium Hydroxide. So, Magnesium Hydroxide, dia ada unsur Hydroxide kat sini. So, that mean dia adalah alkali. So, uh, perut yang terlalu, lebih asid. Okay, hydrochloric acid in stomach. So, dia akan neutralkan. Okay, kamu punya shampoo pula. Okay, shampoo with alkali in the shampoo neutralize acid on a on hair. Okay, dia akan neutralkan. Sama lah juga macam toothpaste. Okay, Space dia ada base yang mana dia akan menutralkan. Okay, lactic acid yang terdapat dekat bakteria dalam mulut. Okay, dalam agriculture pula, snake lime. Okay, yang mana dia adalah alkaline digunakan untuk menyuburkan Tanah. Kita panggil dia calcium hydroxide. Okay. So, ini tak payah. Okay. Titration method. Okay. Titration method is a quantitative analysis method to determine the volume of acid needed to completely neutralize a given volume of alkali and vice versa. So, so sebaliknya lah. Okay. Yang ini bagaimana kamu akan belajar nanti. Okay. Pun tak pernah lagi buat. Ha, so nanti insya Allah kalau buka sekolah kamu akan buatlah dengan cikgu kamu. Okey. Yang pertama. Yang pertama kamu kena pipet dulu. Pipet tu dia punya nilai memang 25 cm padu. Okey 25 cm padu ini 25 cm padu of potassium hydroxide kamu kan. Okey, kemudian bila sudah pipet itu transferkan dalam conical flask. Okay, dalam conical flask ni nanti kamu few kat few drops. Okay, kamu dropkan a few drop of phenolphthalein. So phenolphthalein kat sini dia akan warna purple. Uh, dia akan purple, bukan purple, pink. Ha, uh, dia akan jadi warna pink. Okay, bila masukkan di dalam alkali. Okey, kemudian biuret yang ini kita panggil biuret. Yang mana biuret di sini kita masukkan asid. Okay, asid dekat sini, kamu fillkan dia sehinggalah dia punya takat atas sekali. Okay, penuh. Okay, kemudian, okay, kamu dripkan okay, nitric acid ni ke bawah conical flask yang berisi potassium hydroxide. Titis demi titis. Okay, sambil tu conical flask ni kamu kena swill. Swill tu maksudnya kamu kena goncang dia. Okay, kamu goncang dia. Okay, kemudian, okay, kemudian bila dia start sahaja bertukar potasi hydroxide ni warna pink tadi, dia start sahaja bertukar menjadi colours. Jangan kamu tunggu dia sampai colours ni penuh habis colours baru kamu nak stop. Jangan. Bila dia dah ubah sikit sahaja pun, kamu tukar, kamu terus stopkan kamu punya drip of nitric acid. Okay, stopkan dia. Okay, kemudian bila kamu dah stopkan dia, kemudian kamu tuliskan, rekodkan berapa isi padu dia. Okay, kemudian, kamu ulang balik step tadi tu sehinggalah 3 kali. Okey, sehingga 3 kali. So, kamu kena catatkan lah initial berat kamu berapa, final berat kamu berapa. So, nanti nak dapatkan kamu punya volume of nitric acid, tolakkan sahajalah. Initial tolak dengan final. Okey. Kemudian, kamu buatlah sampai step yang ketiga. Okey, dah siap, dah sampai ketiga. Kamu akan kirakan berapa average untuk uh, volume nitric acid. Okey, tapi step yang nombor satu, dua, tiga ni. Okey, selalunya kalau soalan kat sini dia kata. Oh, tak payah. Kita tak payah. Okey, cancel kan. Selalunya dia tak nak bagi bilangan apa. Uh, tak payah guna fenolpherine uh, Tapi kat sini dia guna fenolpherine lagi Okey tak apa Kita teruskan sahaja Sampai step nombor Tiga Tiga kali Bukan step nombor tiga Tiga kali Buat benda yang sama Tapi hati-hati Kalau ada asid dekat sini dah habis Top up dia Bukan dah habis Sekiranya macam tak cukup Macam tinggal sikit sahaja Contohnya separuh Top up lagi sampai lima puluh Okey Top up lagi sampai lima puluh Okey kemudian Yang ini kena ingat uh, Cikgu tak tipu Kena ingat phen of the yang tadi ingat tak ah ha, yang dalam conical flask tadi warna pink ha, bila kamu letakkan dalam potassium hydroxide so dia warna pink tapi bila kamu letakkan asid, dia akan jadi neutral so dia akan jadi colorless tapi jangan jangan tertipu bila dia dah kamu letakkan asid yang banyak-banyak, dia akan jadi asidik. Benda tu akan terlebih asid, so dia akan jadi asidik. Dia tetap akan jadi colorless. Sebab itu cikgu cakap, nak dapatkan dia neutral and point dia kena betul. Okay, bagaimana? Kamu kena bila dah start sikit sahaja tukar colorless, terus stop kan? Stop kamu punya buret punya tadi. Okay, kemudian, okay, yang ini adalah indikator yang kedua. Methyl orange. Okey, kalau methyl orange, dalam alkali dia adalah berwarna yellow, tapi bila neutral dia warna orange. Yang ini boleh nampak lagi lah. Bila acidic dia akan jadi warna red. Ha. so ini kena hati-hatilah. Semasa kalau soalan tu pakai metil orange, ikutlah indikator kala-kala yang kau kamu dapat. phenolphthalein. yang ini. Tapi selalu orang guna phenolphthalein lah. Okay. So, Step yang ini pula adalah solving numerical problems involving neutralization. Okay, yang mana MA, A sama dengan MA, B. Okay, yang ini adalah bagaimana untuk kamu solvekan problem. Okay, tak payah kamu pening-pening kepala. Kamu tengok sahaja soalan. Okay, so example. Okay, untuk soalan bentuk macam ini. Okay, pelajar dia selalu dia nak gunakan kaedah formula macam ini. M1, V1 Uh, divide M2 V2 sama dengan N1 bahagi N2. Yang mana N1 ini adalah volume untuk uh, sebelum. N2 ini adalah untuk selepas. Okay, selepas kamu kan dia. Okay, so tengok soalan ni. 20 cm3 of 0.25 molar sodium hydroxide is neutralized with 0. 2 molar hydrochloric acid. Calculate the volume of HCl. Maksudnya dia nak asid punya. So, anggapkan yang dekat atas ni adalah untuk molarity untuk asid. Yang bawah ni adalah untuk alkali. Cikgu kalau saya dah tukar, tak apa. Tapi asalkan atas ni kamu kena tukar lah. Ha, so, ini molarity untuk asid. Ini adalah number of mol. Molarity pula. Number of mol untuk alkali. Okey, kemudian Okay, masukkan nilai yang dah kamu dapat daripada soalan. So, kamu dah ada uh, uh, molarity untuk acid, molarity untuk base, volume untuk base. So, dah masukkan yang ini. So, kamu nak carikan V1 sahaja. Okay, ini cikgu macam mana? So, pastikan kamu buatkan equation. Okay, buatkan equation yang mana equation dekat sini. Kamu ambil berapa mol dekat depan ini, berapa mol dekat sini bahagikan jangan terbalik pula. Ha, so kalau atas ni kamu letakkan acid so atas yang ini M1 ni adalah kamu punya number of mol untuk acid Okay, yang bawah ni adalah number mol of to alkali. Okey, kemudian Okey, kemudian yang dekat sini, okey dekat sini dah dapat, okey. Kemudian dapatkan nilai B dia. So kamu akan dapatlah. Okey. Ada juga Step yang lain adalah kamu cari dulu number of mol untuk sodium hydroxide kat sini. Ha, dia ada tiga step. Yang pertama, kira dulu number of mol NaOH. Okay, dah kira number of mol of NaOH, kamu buatkan dia punya ratio. Cikgu, ratio tu apa? Ha, ratio tu kamu ikut kepada kamu punya persamaan. From equation, one mole of HCl will produce one mole of NaOH. Okay, if, okay, berapa kamu dapat yang ini, nilai yang ini berapa? If 0.2 mole, uh, mole of NaOH will, bukan will produce tadi, will react with 0.2 mole of NaOH, HCl, so, macam ni. H, C, N, N, O, H. Bagi kamu nampak sikit lah ya. Okay. Dah kira number of mole tadi, N, O, H. Kamu akan dapat kosong, uh, kalau ikut equation. Okay, sorry. Ikut equation dulu. Okay, ikut equation. Okay, kalau ikutkan equation, ini satu mol, ini pun satu mol. So, kalau dekat sini adalah kosong 0.2 mol, so ini pun akan dapat kosong 0.2 mol. So, kamu dah dapat asid punya mol. So, step yang ketiga, carikan volume untuk asid. So, nak dapatkan volume untuk asid, dah dapat mol dekat sini, gunalah formula N equal to MV. So, nak dapatkan V, N equal to M. So, N kamu berapa? Number of mol kamu tadi? 0. Bahagikan dengan molariti. So, molariti kamu tadi adalah 0.2. Aku pula 0.2 juga Aina? Betul ke Aina? Cikgu buat ni. Volume. So, dekat sini adalah. Dia ke 0.2? Um, 0.25 kali 20. 5. Ya 0.25 kali 20 bahagi 1000. 0.005. Tak 0.2. Eh, ni pun tak boleh lelah. So, ini adalah HSP. So... Kalau ini 1 mol ini pun 1 mol. So kalau sini 0.0 1 2 3. So kalau ini 0.005 mol ini pun 0.005 mol. So dah dapat HCl punya mol. So itu padahlah. 0.005 mol. So dapat 0.005 mol. So 0.005 mol so 0.005 mol. So, mol bahagikan dengan Berapa molaliti? Bahagian 0.2. So, kamu akan dapat 0.022 cm3. So, tukar kepada di cm3, kamu akan dapat 25 cm3. So, tengoklah kamu prefer kepada yang mana. Kamu prefer yang ini ataupun kamu prefer step saya yang ini? Yang mana satu kamu prefer? Okey, kamu prefer yang ini atau prefer yang ini? Okey, kalau yang ini, okey saya tengok ya, dapat tak markah pun. Okey, yang pertama dia kirakan number of mole dekat sini. Dekat sini dia tak dapat number of mole. Sebab itu, saya lagi suka pelajar saya ikut step yang ini berbanding dengan step ini. Kadang-kadang dia orang tak tukar yang ini. sebab itu, satu markah mereka akan loss. Okay. Kalau nak guna ini pun tak apa, tak ada masalah. Ah, ha, tak ada masalah. Tapi hati-hatilah apabila nak dapatkan nombor apa nama bilangan mol dekat sini. Okey. Kemudian, okey, kalau yang ini, yang ini kaedah yang ini sama macam kaedah saya yang step yang dekat atas. Kenapa? Sebab ini dia bagi dalam bentuk mass, zinc oksida. Okey, zinc oxide. Okey, 4.05 gram of zinc oxide is needed to complete the neutralization of 50 cm cube of nitric acid. So sekarang dia bagi uh, mass untuk zinc oxide. Okay. Calculate the concentration of acid. So dia nak berapakah M dia dekat sini. So, nak dapatkan soalan macam ini, kamu kira kirakan -kira -kira apa-apa pun step yang pertama adalah number of mole. Step yang pertama apa-apa pun kira number of mole. So, dibagi dekat sini adalah mass. Nak dapatkan mole, mesti mass bahagikan dengan molar mass untuk zinc oxide. Okay, so dah dapat mole untuk zinc oxide dekat sini. Step yang kedua, kamu kena buatkan ratio. Buat macam ini. Cikgu, panjang sangatlah. Okey, kalau panjang sangat, kamu buat je step macam ini. HNO3 dengan ZNO. Okay, kalau HNO3, dekat sini 2 mol. Jangan kamu buat 2 saja. Kamu kena tulis mol. So, ini pun adalah, ini akan dapat 1 mol. Ini daripada mana? Daripada equation. Ha, dari sini, ini 1. Okey, so, From equation, 2 mole of nitric acid will react with 1 mole of zinc oxide. Okay. If, okay, if, if 0.05 mole of zinc oxide okay, will react with how many mole of HNO3? Ah, uh, so, ini kamu kena kirakan ratio dia lah. So, 2 kalikan dengan 0.05. So, you will got 0.1 mol. Tak payah kamu nak tulis panjang-panjang pun tak apa. Okay, dalam SPM, kalau kamu buat macam ini pun dah diterima. Tapi pastikan tulis unit. Okay. Kemudian step yang ketiga, barulah kamu kirakan apa yang dia nak. Okay, dia nak concentration. So, tulislah concentration of acid. So nak dapatkan concentration of acid dah dapat mol. So nak dikirakan acid. So masukkanlah formula N equal to MV over 1000. Okay. tak payah 1000 pun tak apa. Sebab nanti kita akan convertkan dia. MV. So nak dapatkan nilai M. N bahagikan dengan V. So N kamu adalah 0.1. Okay 0.1. Divide with the dia punya volume kamu tadi. Kamu gunakan berapa tadi volume kamu? Lima puluh. So bahagikan dengan lima puluh. So kamu akan dapat 0.1 bahagi lima puluh. So kamu akan dapat tu. Oh sebabnya tadi uh, kena juga dengan seribu lah. Ini dapat kalikan dengan seribu. Okay, so kamu akan dapat 2 mol dm negatif 3. Okay. Dapatlah nilai molariti. Okay. Boleh Aina? So, sebelum kita pergi kepada solving the problems. Boleh? Boleh. Okey, okay. Jom kita cuba buat aktiviti 6.14 dulu Aina. So nanti untuk test yourself ni Aina buat sendiri. Okay. So jom kita buat sama-sama Aina. Okay, soalan nombor 1. 6.14 Okey. 25 cm3 of 0.2 molar sodium hydroxide. Cikgu, cikgu, cikgu cakap molar tak apa. Memang short name dia molar. Mol dm3 ni unit. Okay is titrate with 0.1 molar sulfuric acid. What is the volume of sulfuric acid needed to neutralize the sodium hydroxide? Dapat saja soalan macam ini, Aina cuba buatkan untuk saya equation dulu. NaOH plus H2SO4. So, Aina, what the product form? Na2SO4 plus. Plus H2O need to balance. Dua dekat, dekat depan Na. Okay. Kemudian, keluarkan maklumat apa yang dia bagi. Apa maklumat yang dia bagi? Maklumat yang dia bagi adalah sodium hydroxide sini. So, yang di sini dia bagi V dia adalah 25, dia bagi M adalah 0.2. So, What is the volume of H2SO4? NaOH Eh, cikgu letak dekat mana ni? Okay Dia kata Okay, sulfuric so acid M dia bagi dekat sini 0.1 V Tak ada, dia bagi So, dia nak V So, dah dapat soalan macam ini Okay, so Aina Aina nak guna formula yang mana? Okay, Aina kata nak guna dalam macam buku teks Okay, so dalam buku teks kena hati-hati ya. So atas buatkan asid dulu. So M1 V1. So M dia adalah 0.1 bah, kalikan dengan V. Okay, bahagikan dengan A, R kali. R kali dia adalah 0.2 kali 25. Okay, samakan dengan kamu tengok ni. Berapa dia punya mol. Ha, so sini satu kan. Asid adalah 1 bahagi 2. So nak dapatkan V1. So kira lah berapa kamu akan dapat dekat sini. Okay, cuba Aina kira berapa. Dua puluh lima. Q Okay. Try soalan nombor 2 Sulfur acid react with ammonia. So, nampak tak? Dia dah bagi maklumat. Okay, dia dah bagi maklumat. Dia dah bagi equation. So, dia dah bagi equation. Okay, react with ammonia according to the following chemical equation. So, H2SO4 plus 2 and H3, dia akan dapat ammonium sulfate. Okay, so, it is given that 50 cm3 of 0.125 molar of sulfuric acid. So maklumat ini dia bagi tentang sulfuric acid untuk M. M dia adalah 0.125 molar. Okay. Volume dia tak bagi. Volume dia tak bagi. Okay. Volume dia adalah TCM3. Exactly neutralize 25 cm3. So untuk yang ini Okey, yang untuk yang ini, ammonia dia bagi sebagai V dia adalah 25, M dia adalah 1. Okey, determine the total. Uh, ingat, nampak tak? Dia treat kamu kat sini. Uh, total volume. Uh, maksudnya, berapa volume untuk asid nanti kamu tambahkan dengan 25. Uh, Okey, so cuba Aina dapatkan dulu untuk volume sulfuric acid. 0.125 kalikan dengan V bahagikan dengan 1 kalikan dengan 25 sama dengan 1 bahagi 2. So, V1 sama dengan berapa volume dia? 100. So, berapa total volume dia pula? total 125 moli. 125 cm cube okay number 3 50 cm cube of nitric acid completely neutralized 50 cm cube of calcium hydroxide calculate the molarity okay cuba aina buatkan equation dulu Equation. HNO3 CaOH2 So what the product form? Ca Ca Dalam kurungan NO3 Tutup you kurungan 2 okay, Plus H2O Can you balance for me? Nitrate kat sini ada 2. dua. Dua. So, dua dekat tu. depan hno and, H and A 3 H. So, nak buatkan apa lagi? Dua H. Ini Mas. pun dua H. Dia akan jadi empat H. So, ini nak jadikan 4. Letakkan. Dua dekat, dua dekat depan H2. So, sekarang ni dapat soalan macam ini. Kamu bulatkan. Kamu nak cari siapa? Okay, sekarang ni dia dah bak dia antara ini dengan ini. Okay. Maklumat yang dia bagi adalah untuk asid. Okay, so untuk asid. So, 50 cm padu. Ini adalah B. Okay, M dia tak bagi. Bahagikan dengan 0.25 times 50 equal to. So, asid kat sini adalah 2. So, 2 bahagikan dengan 1. So nak dapatkan nilai M1 Okay, berapa? 0.5 Okay, 0.5 molar On Mol TN negatif c. Senang kan? Okay, soalan nombor 4 Soalan nombor 4, cuba Aina buatkan equation untuk cikgu H2SO4 Tindak balaskan dengan KOH So Aina akan dapat apa? K2SO4 plus H2O balancing K okay, kat sini ada 2 so letakkan dua K dekat dekat depan KOH K okay, cukup lagi tak cukup adalah dekat H2O H2O ada So, apa maklumat yang dia bagi? So, maklumat yang dia bagi adalah sulfuric acid. So, 0.5 times 15, 15, divide the ah uh, molarity tak tak lagi M kalikan dengan 20 so sama dengan ini kena hati-hati lah ya Sat 1 over 2 so M2 so M2 equal to 0.75 0.75 all the m negative figures. Oh. Okay, Aina. Boleh ya? Step macam ini. Boleh. Lagi seronok bila Aina dapat jawab untuk test yourself. Okay. Okay, untuk test yourself. Soalan nombor satu, meaning. Tak ada masalah untuk Aina. Soalan nombor dua, state the change. So, nanti Aina tengok untuk metal orange warna apa. Kena ingat tau. Ah methyl metal orange dia ada dua. Metal orange dengan phenolphthalein. Dua-dua tu kena ingat dulu lagi lah Ada apa ya? Macam-macam indikator yang dia bagi. KBSM tapi KSSM dia kecikkan lagi. Okey. Cuba kita jawab soalan nombor tiga Aina sama-sama. Okey, sama juga yang macam tadi. Okey. So sekarang ni Aina cuba Aina buatkan equation untuk cikgu. Nitric acid HNO3 NH3 So, apa Aina akan dapat? Ingat, ini ammonia So, bila ammonia, dia akan jadi apa? H akan tergabung dengan NH4 NH4 Lagi NO3 dan oh, yeah. ammonium nitrate dia tak ada air. Yang ini dia oh. tiada air. Ha. sebabnya kalau kamu buatkan dia punya equation tu pun dia tak akan formkan air. Ah yang ini special untuk ammonia salt. okay ammonia salt. okay what is the volume of? okay maklumat yang dia bagi tentang ammonia kan? So ammonia dia bagi 0.75 times the 50 Okay, for the acid here, 1 time with the volume dia, VA. Okay, what is the... Okay, so dia punya formula ini tak payah. 1 over 1 je lah. So, berapa nilai VA dia? 37.5 37.5 unit cm3 cm3 okey calculate the volume of zero point okay. k yang ini antara hcl and barium hydroxide macam tadi je so apa equation ni aina ba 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 ca2+ H2 h2o o okay. So, macam mana kamu nak simpangkan dekat sini? 2 dekat HCL. depan HCL. HCL. Okay, lagi? Dua 2 kali dekat HCL. depan H2O. H2O. Okay. So, maklumat yang dia dah bagi, calculate the volume of. Okay, so, dekat sini 0.05 VA. BA. So, bahagikan dengan 0.1 time 25. So, 2 over 1 lah. Uh, 2 over 1. So, V equal to... 100 cm3. Okay, number 5. Okay, number 5, dia dah bagi equation. Okay, tapi soalan dia, dia kata... Based on the following chemical equation... 25 cm cube of monoprotic so monoprotic you know that monoprotic is acid that ionizes in water to produce one mole of hydrogen ion so volume here is 20 cm cube react completely with okay yang ini dia bagi v dia adalah 10 and um, m dia adalah 0.1 what is a molarity of acid Uh, so, molarity on acid adalah M A kalikan dengan 20 bahagikan dengan 0.1 times tens equal to 1 over 1. So, MA equal to 0.05. 0.05 mol dm negatif 3. Okey, soalan nombor 6 ni dia trick sikit. Tapi jangan risau, senang je ni. Okay, a student dissolve hydrogen chloride gas in water to produce 500 cm cube of acid. Solution, calculate the molarity of solution if 6 gram of copper oxide is used for the complete reaction. So, dapat saja soalan, buatkan dia punya equation dulu. So, equation dia adalah di antara HCl and cuprum oxide. Okay, cuprum oxide yang ini adalah akan dapat Cu. Cu. What the salt form? CuCl2. Okay, plus H2O. Okey, nak equation nak balancekan dekat mana Aina? 2 dekat, dekat depan dekat. HCl. Okey. So apa maklumat yang dia bagi? Maklumat dia bagi adalah mass. So daripada mass anda dapatkan mol macam mana Aina? Mass bahagi molar mass. Okey, mol of copper oxide mass over molar mass. So molar mass untuk copper oxide. Yang ini pun pelajar akan tersilap kenapa? Molar mass untuk copper oxide ni dia tak tahu. Ha, dia tak tahu formula. Ha, so, bahayalah kat sini sebab tu cikgu kata buat dulu equation. Okay, aku pun outside. So, 64 plus 16. So, 0.075 0.075 mol Okay. So sekarang ni dia nak apa? Calculate the molarity of cuprum oxide Okay, so cuprum oxide So that's mean Ini adalah di antara HCl dengan cuprum oxide Okay from the equation 2 mole of hcl will produce 1 mole of cuo okay if okay, if 0 0.075 mole of cuo will produce how many mole of hcl 0 0.15 0 0.15 okay so 0 0.15 mol. So, to find the molarity, so, to find the molarity, m V over 1,000, okay, you got 0.15 mol, okay. So, here volume dia, dia bagi berapa tadi? 500. So, 500, masukkan 500 dekat sini. Okay, so, m times 500 divide with the 1,000. So 0.15 times 100 divide with the 500. So what do you got for the molarity? 0.3 on the M negative, negative 3. 3. Oh, okay. Ya, okay. Okay. Untuk minggu hadapan, Aina, Aina dah belajar sok kan? Dah. Dah. Okay. Sampai mana sok ni belajar Aina? Hmm, baru ni Kuantitatif dah Haa ha, Baru masuk itu Baru masuk Kuantitatif uh, Preparation dah Kiranya baru masuk Untuk Kuantitatif Haa ha. Okay Untuk asid yang ini uh, Salt yang ini Cikgu tak boleh nak guna Buku sangat lah Sebabnya buku ni Terlalu general Haa uh, So nanti cikgu akan bagi Tunjukkan cikgu punya PowerPoint Okay Okay, okay. So Aina sekarang ni Minggu okay. depan kita ada Test Takut nak okay. tu? Takut nak tu? Okay So Aina tadi kata Aina baru belajar Preparation dah? Ada Preparation dah uh, Kualitatif lah ya Kamu belum lagi kualitatif ha. Kualitatif tu Effect of heat Semua tu dah Effect of heat Jadi Yang ni yang Dia tukar-tukar warna ni tu kan? Ya yeah. When cool When hot uh, Dah masuk sikit Dah masuk sikit So, tak bagi habis kat sini lah ya Okay, sekejap okay, So, minggu depan cikgu nak soal untuk Soluble and insoluble salt Boleh? Okay Cikgu nak tanya ini ah ha, okay So, soluble and insoluble salt kat sini Aina kena ingat Macam mana Aina ingat yang ni? Ada tak cikgu bagi tip macam mana nak ingat? Tak Tak Okay, untuk ini, okay, so uh, garam, garam bukan semestinya garam tu semua boleh larut. Okay, sebenarnya garam pun ada yang larut, ada yang tak larut. Okay, sebelum saya masuk yang itu, uh, kamu kena tahu dulu lah apa maksud yang dimaksudkan dengan salt. How to form the salt? Okay, so garam ini. Okey, untuk garam ni nanti kita akan masuk ini semua nanti. Okey, so ini kita akan, ini yang pertama yang penting sangat dalam kimia untuk bab garam. Sebab bab garam ni terlalu banyak benda yang perlu kamu ingat. Dan tahap konstruk untuk uh, soalan dia pun, soalan dia lebih kepada aplikasi analisis kiranya tahap yang susah sikitlah. lah. Okey, so kena ingatlah. All the nitrate salt are soluble Ingat, semua nitrate salt adalah soluble Untuk sulfate Semua garam sulfate adalah soluble Kecuali pantai cahaya bulan okay, Apa tu pantai cahaya bulan? Plumbum, calcium and barium okay. Untuk chloride pula Bolehlah Aina catatkan Ini cara saya lah Kalau Aina rasa macam tak sesuai dengan cara saya Aina boleh buat sendiri okay. Untuk chloride. Semua garam klorida adalah larut kecuali pah. Apa itu pah? Plumbum, argentum ataupun silver and mercury, Hg. Pah. Ha. Okey, untuk karbonat, semua garam karbonat adalah tidak larut kecuali nakam. Apa tu nakam? Sodium, kalium and ammonium. Nah, K, M, ammonium. So nak kam. Ini pantai cahaya bulan. Okey, ini pa. BB PA G N K C. Okey, so semua garam ammonium sodium dengan potasium adalah larut kecuali Tak ada. so semua garam ammonium sodium apa-apa ada nama ammonium, ada nama sodium, ada nama potasium, semuanya larut. Okay, semuanya adalah larut So, ini kena ingat So, minggu depan kita jumpa dengan Quiz Simple quiz Boleh Aina? Boleh Okay, so Minggu depan kita jumpa lagi Aina Okay, okay So, see you again For the next week Okay Bye-bye okay. Aina you. Okay, sama-sama okay, Assalamualaikum Salam, Aina